Lepas seorang-seorang anak ahli politik terlibat dengan gejala rasuah. Kalau dah namanya ahli politik, pasti tidak terlepas dengan isu ini. Terbaru, anak setiausaha Agong Bersatu yang juga ketua pembangkang Hamzah Zainuddin hari ini didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas satu pertuduhan menerima rasuah bernilai RM100,000. Muhammad Faizal Hamzah mengaku tidak bersalah menerima wang daripada Izmir Abdul Hamid yang didakwa sebagai bayaran untuk Hi-Tech Padu Sendian Berhad, melantik syarikat Rimba Merpati Sendian Berhad dan syarikat Permai Solutions sebagai perunding pemasaran. Kesalahan yang didakwa itu dikaitkan dengan Hi-Tech Padu yang dikatakan diberi tender RM33 juta oleh Suruhanjaya Syarikat Malaysia untuk pembekalan, penyewaan, pelaksanaan latihan sokongan dan penyelenggaraan infrastruktur keselamatan. Lelaki berusia 40 tahun itu didakwa melakukan kesalahan tersebut di sebuah pejabat di Publica Shopping Gallery yang berada di Jalan Utama 1 Kuala Lumpur pada Mac 2018. Jika disabitkan kesalahan mengikut Seksyen 16A Akta SPRM 2009, dia boleh dipenjara sehingga 20 tahun, denda 5 kali ganda nilai rasuah atau RM10,000 yang mana lebih tinggi. Mahkamah kemudian membenarkan Faisal dibebaskan dengan jaminan RM25,000 dengan seorang penjamin. Bagaimanapun, pasportnya perlu diserahkan kepada mahkamah sementara menunggu kes diselesaikan. Hakim Rozina Ayub kemudian menetapkan 5 Julai untuk sebutan semula kes tersebut. Mahadi Abdul Jumaat bertindak sebagai timbalan pendakwa raya, manakala Ravinder Singh Daliwal bertindak sebagai peguam bela Faisal. Pada April tahun lepas, di hadapan Mahkamah Session Seremban, Faisal mengaku tidak bersalah atas 9 pertuduhan berhubung minyak masak bersubsidi. Belum habis pun kes penipuan minyak masak bersubsidi, timbul pula dakwaan baru berkenaan rasuah ini. Di bawah pentadbiran Kerajaan Madani, kerajaan yang amat mementingkan tata kelola yang bebas dengan rasuah hari ini, satu persatu kemahiran puak ini didedahkan. Jika benarlah dakwaan ini, ternyata golongan seperti mereka ini tidak boleh diizinkan untuk mentadbir negara kembali. Oh, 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 oh